Okey. Kita terus kepada poin ketiga. Ekonomi global berkembang adil. Penghapusan ekonomi ribawi serta percukaian sehingga tiada lagi yang menerima sedekah. Menarik eh. Antara satu perkara yang Nabi Isa akan buat adalah Nabi Isa akan hapuskan cukai. Uh, dia akan hapuskan cukai. Inna Isa bin Maryam yada'ul kharaj. Bukan khiraj eh? ya, sorry. Uh, sorry. ada typo. Kharaj. Batu jema'u lahus salah. Wa yanzilu rawha' fa yahujju minha wa ya'tamiru awa ya Nabi bagi interesting detail bila Nabi Isa turun nanti. Nabi kata apa? Sesungguhnya Isa bin Maryam akan hapuskan cukai solat akan dihimpunkan untuknya. Ha uh, maksudnya Nabi Isa nanti dia dia diizinkan untuk jamak. Hmm. Diizinkan untuk jamak. Okey. Mungkin mungkin uh, Allahu a'lam I, I do not want to speculate why. Right? Dan dia akan turun di Ar-Ruhah. Ruhah ni adalah tempat uh, perjalanan penting orang nak menunaikan haji dan umrah zaman dulu. Lalu dia menunaikan haji dan umrah darinya. Lalu dia menggabungkan atau dia menggabungkan keduanya. Uh, maksud dia perawi tak berapa jelas sama ada Nabi Isa akan tunaikan haji dan umrah pada yang berbeza ataupun Nabi Isa akan gabungkan sekali dia akan buat haji dan, dan umrah dalam hadis yang lain Nabi cerita berapa lama Nabi Isa akan ada dekat dunia ni uh, all these details are important brothers kita perlu ceritakan kepada anak cucu kita ceh macam ada cucu kan tapi kalau ada cucu ceritakan sebab mungkin zaman mereka yang akan bertemu dan mereka boleh lihat mukjizat Nabi SAW Nabi kata Nabi Isa akan hidup selama lebih 45 to 50 years dan Nabi Isa akan meninggal na sorry Nabi Isa akan tunaikan haji dan umrah Nabi Isa akan pergi ke kubur Nabi SAW dan Nabi Isa akan beri salam kepada Nabi. Dan Nabi akan jawab. The Prophet will answer. Of course bukanlah answer dalam kubur. Nabi akan jawab orang dirnah. Rasulullah akan jawab. Rasulullah will answer. Dan, bila dia 45 tahun, 45 tahun berada di bumi, selepas kedatangan kedua dia tu, ataupun 45 to 50 years, Nabi bagi anggaran itu dia akan meninggal, dan jenazah dia tu akan disaksikan oleh umat Islam, dan dia akan ditanam di sebelah Nabi SAW. Itu tidak lain tidak bukan, makamnya Nabi, Nabi Isa. Begitulah kita cintakan Nabi Isa. Begitu cara kita muliakan Nabi Isa. Kawan-kawan Kristian -kawan kita, mereka sepatut tahu benda ni. Okay, this is how we honour Jesus. Right? Jesus will be buried beside Muhammad Sallallahu uh, Alaihi Wasallam. So, there is no possibility for us to hate you. Uh, tidak ada kemungkinan untuk kami membenci kawan-kawan uh, Kristian -kawan kami. Kami hanya menyeru kepada Tauhid. Kami hanya menyeru supaya meninggalkan Trinity. Uh, kamu tinggalkan Trinity, you are like us. You are among us. You are our brothers. Uh, so, Nabi Isa akan dikebumikan ni sebelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa hapuskan cukai? Cukai ni pun masalah. Cukai para ulama memberikan sedikit ruang untuk cukai uh, yang datangnya daripada keperluan peperangan. Kalau negara memerlukan tetapi tak cukup persenjataan. Maka pemimpin berhak untuk mengambil daripada orang-orang kaya. Mengambil daripada orang-orang kaya. Tetapi tidak boleh ditetapkan sebagai satu cukai yang wajib ke atas orang-orang yang selain orang-orang kaya tu. Yang lain boleh bagi secara voluntary tapi tidak boleh di tidak boleh diwajibkan. Dan kharaj ini juga berkaitan dengan cukai yang dikenakan ke atas tanah jajahan umat Islam. Umat Islam mengambil tanah itu daripada orang bukan Islam. Dan orang bukan Islam itu dibiarkan untuk mengusahakan tanah tersebut. Dan sebahagian penghasilan dia dikena bagi kepada Baitul So it just make sense kenapa zaman ini dah tak ada. Sebab apa? Semua dah masuk Islam. Bila semua dah masuk Islam, dah tak ada lagi keperluan kepada kharaj. Sudah tidak ada keperluan kepada kepada kharaj. Saya nak cerita benda ni sebab saya nak awak tengok benda ni sebagai satu perjalanan sejarah yang relevan dengan zaman kita sebenarnya. Walaupun mungkin tak berlaku pada exactly our time, but we can somehow understand bagaimana ia akan pergi ke situ. Looking at the situation we are in right now. Hadis ni diriwayatkan oleh Imam Imam Ahmad. Okay, bila ekonomi global berkembang, adil, penghapusan ekonomi ribawi serta percukaian sehingga tiada lagi yang menerima sedekah. Can you imagine the level of prosperity pada ketika itu? Ada yang mungkin jawab, Ustaz, ni macam fantasy je ni, Ustaz. Possible ke benda ni berlaku? Sangat possible. Sebenarnya, besok boleh selesai masalah poverty dalam dunia ni. Kalau ada political will. Kalau orang-orang kaya ni tahu tanggungjawab mereka. Kalau mereka ada iman yang tinggi kepada Allah Subhanahu SWT. Saya baca uh, UBS punya statistik uh, nilai duit yang ada dalam dunia ni, lebih kurang dalam 500 trillion. Owned by people, 500 trillion. And half of that, nearly half of that is owned by just 1% of the world's population. Hampir separuh itu dimiliki oleh So kalau 50% of 500 trillion, which is 250 trillion, just 1% of 250 trillion 2 .5 trillion, right? Just 1%, zakat is 2.5%, it can end global poverty in just one day. Sebab tu, benda ni dia bukan benda gila, dia bukan benda tak masuk akal. Dia hanya di redistribution saja. Kemiskinan yang berlaku dalam dunia adalah artificial. Dia adalah buatan manusia, dia bukan real. Dia bukan sebab tak cukup makan ke, betul-betul bumi ni dah dah rosak 100% dah tak boleh menghasilkan tumbuh-tumbuhan lagi, binatang sudah tidak lagi beranak ke apa tak ada. So the scarcity is artificial due to hoarding. So bila berlaku redistribution of wealth, bila jiwa manusia telah berubah, mereka ingin mencari keredaan Allah Subhanahuwataala dan tidak lagi mencari obses dengan materialism, things change. And first yang kena go adalah ekonomi riba. Hmm. Dan bila kita baca Bible hari ini, kita lihat macam mana Nabi Isa. Saya percaya cerita itu benar ya, tentang Nabi Isa. Walaupun ada dalam Bible, tidak ada dalam riwayat kitab-kitab uh, para ulama Islam. Di mana Nabi Isa masuk ke dalam temple pada ketika itu, dan dia menerbalikkan meja money changes. Ya, dia menerbalikkan the, the table of the money changes. So, saya, kalau saya orang Kristian, saya akan baca the whole of Bible dan saya akan terkejut di situ. Sebab apa? Sebab Nabi Isa digambarkan sebagai satu watak yang peace loving. Tenang. Terbalik kami dia ni, dia kita biasa tengok dalam cerita gangster gangster Hong Kong lah, kan? Kan? Atau cerita gangster. Bukan nak kata Nabi Isa macam gangster tidak. Ada sebab Nabi Isa buat begitu. Sebab apa? Apa yang dibuat di dalam temple tersebut adalah satu pengingkaran, kebiadaban, pencemaran yang sangat buruk ke atas agama Allah Subhanahu Wa Taala. Bila sebut temple kat mana temple tu? Masjidlah. Awak bayangkan awak ambil riba dalam masjid. Apa yang dia buat sebenarnya? Setakat pembacaan saya, dia buat begini. Dia orang punya rabai-rabai ni, dia orang come up with a scheme. You kalau nak menderma, bersedekah, berwakaf dekat masjid ni, you tak boleh guna coin yang you dapat daripada dua. You kena get the coins that we ourselves issue. Kita yang hasilkan sebab apa mungkin awak oh, dia kata haram lah Roman, Roman coins ni semua kan so rabai-rabai ni akan produce mint their own coins so you nak gunakan these coins untuk tujuan keagamaan you kena tukar so where is the business the business is gram dia bisa berat tapi digambarkan sebagai sah sama one to one exchange tapi yang ini 5 gram yang dia punya 4 gram saja.